Ready, set, 3, 2, 1, go. Cut. Okay. Okay. Satu poin. Oh, dapat dengan dia. Okay. Tas, bah, tas. Ready, set, 3, 2, 1, go. Shoot. Serta Mauki Gaming Zulaya Azam Aisyah. Welcome, welcome. Welcome, Aston. 3, 2, 1, go. Oh, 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 Sama, Ubi. Ubi sama.
ready set. 3, 2, 1, go, shoot. Jauh boleh pergi eh. Ada menang. First base. Tak ada yang tak apa-apa. Soalnya hujan. 3, 2, 1, go. Untuk sakit tu. Ya, aku nak. Bagus lah, pakai baju. Takut nanti ya, kalau kita stay terus nantinya ya gelak start tengok. Okay, nggak boleh. Okay, cepat menang. Cepat bertahan, cepat bertahan. Oh. Satu putih. Berapa kosong? Next day. Alhamdulillah. Kita maaf yuk. Okay, show you that. Okay, ready, set. 3, 2, 1, go. Kena tolak belakang, kita boleh salin. Ya. Empat pun. Okay. Yang ini. Yang ini lah. Siapa ni okey? 5, 4, 3, 2, 1. Okay. Back kick. First day. Okay. Hei, nak lah. Okay. Buat, buat tahu. Ready, set. 3, 2, 1, go. Back, back, back. Kosong. Okay. Ready, set. 3, 2, 1, go, shoot. Tanpa mantap tak dua drip tak dua
Dua-dua drip, dua-dua lead. Tepi-tepi orang kuat tu. Okay. Kuat-kuat. Okay. 3, 2, 1, go shoot! Eh, kena drip ya. Lepas tu, Awang lawan Kerun. Awang Kerun kata. Bezali yuk. Bezali yuk. Master dah kan kes lah. Satu. Set B. Set B. Alright. Fight, fight. Boleh nyelak patut kok. Jadi dah yang tolak ya. 3, 2, 1, go shoot. Tolak. Okey, okey. Hingannya. Ikut sekali. Tok, kuat sikit. 3, 2, 1, go shoot. Ya? Yeah? Oh. Right, siapa lebih? Pusin tak? Mbak B tak pusin. Mbak tu semua kali. Pusin. Ah, buat tak katanya. Ya, beg duit tu. Ada duit sila, Mbak. Dah. Okay. First B. First B. Show B. Pusin. Alright. Ready? 3, 2, 1, go shoot! Ada leg, ada leg, ada leg. Oh, itu dia. Itu dia. Obvious, lawan tu. Drip. Lawan drip. Out left. No. Tua. Second B. Coba B. Right. Ready. 3, 2, 1, go shoot. Nice. Dan lawan Unibus. Unibus kau kira obi yang? Ya, stockingnya. Kau nak pakai kesi? Banyak kesi bagus. Yalah. Okay. 4-0. Hah? 3. Giga. Giga. Giga, giga. Giga. Oh. Giga. Oh, giga. Mak ada 4 gigi. Banyak gila. Oh ya. Ini baru. Test. Ready. 3, 2, 1, go shoot. Ah, itu dia. Ya, kan ada yang Bang Joe itu. Kan kita di Semarang kan yang makin nak berapi juga. Oh, ya, kan? Beblet pun digital ke adanya. Ya kan tu sekarang orang-orang digital lo. Nah, ingat tadi daun suara kan. Nah. Ada GPS si Ami, oh, Ami tengah batu. Game 5-0. Jadi dah ya. First bit. Alright. Reverse moment. Ready. 3, 2, 1, go shoot.
lapar, Zuri lapar. Cuk, semua buat pergi tu. Ready? 3, 2, 1, go! Shoot. Sebab telefon Umi lah. Nenek tahu dia dah pulang, dia jalan ke? Ha? Umi, telefon Umi. Ah, kami di luar tu. Oh, saya kali, udak kali, udak suriah kali. Oh, okey, okey, okey. Okey. Dah? Alright. Ready? Ready, selalu hilang Allah. 3, 2, 1, go! Oh! Meda lah. Bos pukit. 4 kosong. Tak nak main dah. Tak nak main dah. Siap, siap. Boleh main siap. Start B. Habis dah, start B. Okay, okay. Shuffle, sorry. Tadi dorong. Souffle, souffle. Awak boleh menang. Boom, dia target. First base. Ten. Alright. Ah, mantam tak dua. Left ke right. Trip. Ah, wing, wing. Wing gitu kan? Alright. Ready? 3, 2, 1, go shoot! Tak lihat. Burst lagi. Banyak attack yang tengah tembak. Oh. Lepas tu. Yes. 6-0. Habis. Ha. Kena keluar masuk kali. Betul. Ha. Ha. Okay, faham-faham? Ya Allah. Oh, okey. Santai je keluar. Dah. Ready, set. 3, 2, 1, go, shoot! Dilawan. Oh, cobe, cobe. Makal no, ya tapi pe. Aduh, aduh. Kamai tapi. Yo lah. Ready. 3, 2, 1, go shoot. Oh, tak kena amak lagi. Ya, kalau dah sama saya, lagi aja. Ni nak ubi. Kau ubi tak? Aku tak ni. Sama aja lah. Ni bukan. Cuma nyale. Oke, dengan bus ya. Sudah, nya masuknya. Dia kalah B dengan bus. Bus nanti keluar. Aku dah. Wah ya, paling silakan. Kali bus. Oh, kau dua kali lewat itu. Eh, kau bus kali bus. Bus hidun dia. Nanti jauh ya. Sudah. Hal, ya, bus main. Hebat atau betul? Hei, atau mik boleh tahan? Oh, raya. Ah, mik.
Ya, ada. Ayo, tengah abis metal itu. Terbe. Hari jejak lah. Ya, ready, set. 3, 2, 1, go shoot. Aduh. Bahaya. Membeli benda nak main. MC nak banyak nak main. Chili. Boleh dah hantar lah chili. Kekon makin. Ya chili. Ni akan tak nolak. Ada 2B. 4 2B. 2B nak ni lah. Pergun. Oh. Boleh pergun pun justice. Aku nak kasih tahu. SK nang nang baru dan nang aku sih tahu. Aku tahu this. Oh. Suple, suple. First bay. Kyo bay. Hati. Opa, left. Hati. Alamu? Left. Haha. Ready? 3, 2, 1, go shoot! Oh, bahaya, bahaya. Oh. Ni ada kena tulak. Menang style dia aja. Ni gaya kena menang. Real dia. Oh, yalah. Mari kami saja, tapi... Ready? Stop it. Aduh. 3, 2, 1, go! Yo, bahaya! Nasib! Oh, bahaya, bahaya, bahaya! Nasib kau tu! Nasib dia dah terkeluar balik! Tiga sama! Sebit! Ya, bahaya dek! Banyak keluar balik, tak kau keluar siap! Lagi hati yang ada ni! Kau ikut nak? Ya, barunya! Apa beza? Bis tak beza? Oh, karma dengan... Karma! Okay! Desis lainnya nah. 3, 2, 1, go! Habis. 5, 3. Ditarik saja. 5, 3. Pol lah. 6. Ready, sir? 3, 2, 1, go! Bisa? Sudah. Kayak 3-4 ya? Sudah 3-4 lah. Usok standing nombor apa? Akil top lah. Ali mungkin dek. Nak grup dia dek. Kau di bawah sih, email bis. Angkat terbuat tu lah. Ya, asyik pada ada ke? Ada. Jadi set. 3, 2, 1, go. Beli tak tau Sengsen. Eh, betul. Eh, tak Sengsen. Ya, mesti siap kau main. Oh. Lampir pun. Kenapa mbak Sengsen ni? Lep, tu buat beli tak. Tak ada inventory ya. Sengsen ni, next day. Okay. Ini lapo. Jadi buat kata kan. Jadi set. 3, 2, 1, go. Buat lock kan. Jadi 1. Couple day. Eh, lagi. 4, 3, 2, 1. Okay. Next back.
Bye. Ready, set, 3, 2, 1, 2, 3. Besok be. Weather ready. 3, 2, 1, go shoot. Momento. Oh, angkat. Diangkat balik, guys. Alright. Momento. Boleh tahan ba itu momento? Alright. Apa? Itu be. Alright. Hebatnya dah. Hebatnya. Eh, alah, lonjo salah. Bus, bus. Nyakan tu ni. Okay, ready. 3, 2, 1, go, shoot! Yang dah, yang nulak dah. 15. Tak suka pun, banking ni. Patin yang luar. ID lah. Oh, you. Baik. InsyaAllah. Up, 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 up. Kau tahu siapa yang menang. Okay, begin. Satu sama. Start be. Show be. Show be. Tin. Alright. Left, left. Ready. Belakang sini. Depan sini. 3, 2, 1, go. Ketek-ketek ni dah. Dah nervous. Dah round 4 dah nervous lagi. Dah top group dah. Gagak dah. Okay. Dua. Shuffle be. Gacak layer ni tak menang ni tak. Saya pusing dah. Pusing. Shuffle, shuffle. Shuffle, shuffle. 5, 4, 3, 2, 1. Eh, first be. Show be. Show be. Alright. Wala, nak kisah aku. Gimana sih? Black ya? Eh, black. Eh, ready? 3, 2, 1, go shoot! Aduh. Masa debit di cipta untuk niat. Kok kalah? Ya, tarik si kuat lah. Untuk orang yang sempat lah gitu. Banking lah. Ya, iya ini yang udah banking. Udah lari spin. Tak mampu. Ya, ini kuat gini sih kan. Oh, ini gua ya. Second B. Amin. Senang. Okey. Kita baca doa makan. Sobe, sobe. Nah. Oh, nah. Sit.
Alright. Wahal. Wahal ni. Ya, tu favoritenya tu. Ready, set. 3, 2, 1, go shoot. Slow luck dia. Dia slow luck kan? Tok on board lah. Mungkin. Kau mau penat ke? Buat tu. Kain juga kau sama buat. Siapa je lawan gitu? Oh, lawan awang. Ih, kerja. Tak apa. Tak apa. Alright. Oh, mobil. Oh, tok mau pecah tok. Mesti pecah keluar. Ready, set. 3, 2, 1, go. First base. Show base. Alright. Ready, set. 3, 2, 1, go shoot. Ngai kok. Dia tolak, guys. Second base. Show base. Show base. Thing. All right. Ready, set. 3, 2, 1, go shoot. Oh, dia bunuh diri, guys. Dua sama. Oh, keluar. Dia lari. Ready, okay. Ready, set. 3, 2, 1. Okay. Nice. Hey. Okay. 3, 2, 1, go shoot. Milu kata. Sikit kata tak. Shuffle, babe. Shuffle, babe. Five, four, three, two, one, go. First bit. All right. Ready, set. Three, two, one, go. Shoot. Pop. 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 Okay, yeah. Play tu pun ada combo yang stuck ni. Main tak play tu. Ah, 5-2. Thank you. Okay. First B. So B. Ready, set. Waya. Up. Jaga waya kan. Sorang ni. Ready, set. 3, 2, 1, go shoot. Oh, nak.
Ready, set. 3, 2, 1, go, shoot. Jangan. Iya. Yeah. Nyawa tak akhir. Ai begitu mah. Sebe. Sebe. Oh, sekarang kamu. Alright. Kau. Ha, lawan apa? Ha, 4-0 Brentford. 3 2 1 go shoot. One shot. Eh. Shuffle be. Tapi MU kalah dari Ong. Biasa. Dah pakai baju hijau. Dengan 5, 4, 3, 2, 1. First base. Halo. Dari left lah. Tolak kan. Lawan yang mungkin lah. Brentford tu. Tapi Peyo ke tim EPL tu macam gila-gila orang tanya. 3, 2, 1, go shoot. Wow. Tepat juga point. Come back. Tengah lah. Kita tengah middle season lah. Kita tengah. Lekat Christmas. Baru mula. Tapi down lah player sebenarnya. Kalau player banyak kerja. New player tak apa. Ready set. 3, 2, 1, go shoot. Lu je. Okay, next game. Okay. Okay. Ready, set. 3, 2, 1, go. Oh, wait. Gula na to mika. Okay, kita back. Aduk. Pergilah. Pergilah lagi. Oh, pergilah. Ready set. 3, 2, 1. Datang. Ya, aku benci nak rip. Ya, aku semua makin rip. Aku nak siapkan makin rip. Nama apa ni? Dia kalah lah. Nama apa ni? Nak kita pilih kalah lah. Kalah orang ni. Sayang lah. Sayang lah. Tak ada mecut gila wabi. 3, 2, 1, go shoot! Tak ada hangnya, tak ada. Oh, orang dah diam lah. Gak yang keluar diri ke? Gak lah. Ngecewa orang ke daerah. Apa? Tapi yang memang kadeh hang punya kadeh macam potong klik sikit tu kadang. Ya, ini. Ya, aku tu. Come back. Siapa yang baik? Gua biar orang ada nemiak dia dapat makin driver. 5 4 3 2 1 Okay. Okay. Saya sanggup ya, makan dah selalu main. Oh. Ready, set. 3, 2, 1, go, shoot. Ya, buat Tommy. Ya, buat Tommy. Kandai. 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 Macam saya jumpa di GSK, nak pecah-pecah lah kalau saya tidak. Oh, ada kena-kena. Nah. Sumbang. Kan dulu lah tadi mah. Ya, nanti. Teori kali. Okey lah, dah. Ada dua okey lah. Tinggalan kosong. Tinggi poin. Okey. Okey lah. Ready, set. 3, 2, 1, go,
Saya coba. Ini 3, 2, 1, go shot. Saya coba. Ya, baru 4-6. Dua nasibnya, semua. Kita mesti ada menang 6. Yang kita ada menang 6, sabar kita. Bisa ada menang 6. Jadi set. 3, 2, 1, go. Ini counting point juga. Oh, let's go right. Ini dia kan, full eh. Master right. Master yang wool. Oh, sikap. Ini lahir mana-mana ya. Merah oh, punya anak putih baru. Baik. Okay, finish. Ingat dia punya top ball tadi. Second bag. Kita ingat dia dah nak habis ya kan? Oh. Okay. Wah, berbalas betul. Lagi masih ya. Balas pantun. Jadi set. Sekejaplah. Pok keluar je pun. 3, 2, 1, go. Dia tolong lagi tu. Dia tak betul. Haa? Dia tak betul. Haa? Dia tak betul. Haa? Okey lah dah kena. Okey lah dah kena. Okey lah. Ya. Mobil. Tiga berapa? Ya. Ah, driftnya, drift. Skillnya, launching ya, bagus. Yeah. Oh. One point. Satu. Kau menang ya? Tunggu. Si. Wah. Okay. Ih, kamu ni lah. Ih. Wah, tarik sejak lah. Tommy. Ah, kamu ni? Ready, set. 3, 2, 1, go. Ready, set. 3, 2, 1, go! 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 Go!3, 2, 1, go.
Apakah yang akan terkena? Mari kita lihat. Tapi nak jadi puan tanya kejap. Saya berani saya. Obvious. Ready, set. Game, bang tak miss. 3, 2, 1, go. Ya, kita lihat siapa yang kena. Yang gila, yang kena. Yang tank lah. Siapa tu lah, tali celur semua. Apa boleh tu jadi? Bola itu bila. Apa boleh jadi? Ready, set. 3, 2, 1, go! Sama lagi. Oh, mati dah. Okay. Bye. Next bang. Okay. Ready, set. 3, 2, 1, go! Atomik tu yang dia sikit. Okay, couple day. Oh, mana diri? Luarnya, free spinning, tengahnya bulat. Bulat.
awal tu. Tu. Second B. Lebih. Bok puas main 4 kali, 5 kali main dulu pulang. Lalu dah. Tu bok puas tak ni? Kalau nak dapat skill dia bah. Ha. Left ah. Oh. Ready set. 3, 2, 1, go shoot. Ini anak mirip. Eh, spin still lah. Game terus. Terus ni. Ni dah kalah deh. 4 sama. Jadi set 3, 2, 1, go shoot. Kita tu drip lah kita lah. Siapa? Oh, di sana tu. Kamu ya? Kamu ya lah. Dah. Dah. First B, show B. Gembis lah orang. Okay, right. Ready? 3, 2, 1, go shoot! Eh? Oh, sama spin, sama spin. Oh, game. ID. Boleh, boleh. Come back, come back, come back. Come back. Malam siapa nak sama dia siap? Dia lah satu poin. Satu empat. Eh, boleh boleh tu. Aku tak 4-0 lah. Boleh. Second B, show B. Show B. Ah, left lah. Ni 4-0 lah. Tolak, tolak, tolak. Ah, tolak, kita mesti tolaknya. Tolak. Boleh, lebih besar. Tolak, tolak. Tak salah. Tarik kuat, katanya putus. Ready, set. 3, 2, 1, go shoot. Sama lep. Ada car. Erase, erase. Dia bolo. Tapi yang master. Yang dilupakan. Ah, jam. Hai. 5-1. Okey. Tania. Tania, Tania. Layang lima. Ada juga. First Beyblade. So B. Okay. Dua harus dia bisa. Okay. Kamehameha, Kamehameha dalam keluar itu. Kamehameha. Okay. Ready set. 3, 2, 1, go. Kamehameha. What? Slow nah, Kamehameha ya. Reverse round moment. Apa? Dia ada situ tinggal. Kena kena Vegeta. Vegeta. Final flash. Big Bang. Big Bang attack. Jangan pakai final flash. Final flash mati. Momento. Momento. Joget terus. Joget terus. Oh, joget lah, joget. Second B. Ya. Buku bertemu gua. Apa?
Ready, set. 3, 2, 1, go, shoot! Ya, patient, patient. Kita tahu, elek. Ini masuk, masuk. Dah naik lah. Naik. Kan selalu yang berkira kalah atau tempus kan? Apa ini? Kita balik dah. Satu kosong. Second B. Dua biasa amat. Coba. Oh, left. Ada pecah. Ready, set, 3, 2, 1, go, shoot! Kai! Kai! What? Salah lawan sekali. Set, B. Okay, yard middle. Yard middle lah. 3, 2, 1, go, shoot! Siapa Ben? Terus Ben. Ya, Ben Ai. Pecah. Obi kedua. Pecah. Ready, set, 3, 2, 1, go, shoot! Tempest lawan master. Orang ada. Yeah, satu. Ada minggu. Kamek. Ada minggu. Nengah, wah ya goyang. Adis yang sedikit. Oh, Will lah. Will. Tiga. Second B. Alright. Oh, tengok siapa yang keluar. Baik. Ready, set. 3, 2, 1, go, shoot! Baik. Ah, baik. Yeah! Udah macam. Oh, kacau comeback. Ini gak sama. Set, Be. Okay. Oh, habis. Habis. Lawan Tempest. Comeback yang habis. Siapa keluar kalah? Siapa keluar kalah? Tiga sama. Ready, set. A 3, a 2, 1, go, shoot! 4! Keluar kan lah. Oh, saya selamat tadi aku. Saya nak hitung gila. Keluar kan lah. Set B nak? Eh, boleh dong. Tangan kau. Tangan kau. Ada. Ah, okay, sikit dia. Shuffle base. Yep. Last time. 5, 4, 3, 2,
One. First B. Up. First B. Okay. Mantel lah. Mantel. Ready, set. Back. 3, 2, 1, go shoot! Baik. Universe, itu universe. Gila yo. Iya, oke. Bisa. 3, 5, 4, 3, 2, 1. Yes. Wuh, 4 sama. 4 sama. Second B. Pasama. Oh, empat sama. Last. Oh, dua-dua boleh tak? Dua-dua boleh tak? Ready, set, 3, 2, 1, go shoot. Enam empat. Adam 6. Nice game. 6-4. Aduh. Pakai tangan. Antak ya. Oke, okay, ready, set. Antak lu biasa. 3, 2, 1, go shoot. Hanya keluar lah. Aku giusin. Ready, set. 3, 2, 1, go shoot. Belanga. Okay. Punya belanga. Okay. Punya belanga sih yang cari uang.
Oh. Wah, lah jadi orang kacau. Okay, ready set. 3 2 1 go shoot. 100 poin. 100. Menang terus. 100. Nah, di jam kau. Ya biasa lah. Dua-dua kan. Dua-dua patah. Getah bertemu getah. Gila lah pecah. Ya, yang dapat free shoot jadi. Ada. Kelak. Dah dalam kan. Lambat dah ya. Insta dah, Insta 360 dah. 3, 2, 1, go shoot. Balas dendam. Ready muka. Muka jaga. Tok berantak. Ready muka. 3, 2, 1, go. Si bos dia. Si. Okey. 5. Second pedal, ready, set, can, sepi. 3, 2, 1, go. Ya, tipu pula kami semua. Un. Ugut. Nanti ugut, nanti ingat. Ugut. Sudah nak, aku siap lah tu. Ok, go kacak lontar. Betul. Jom. Okey, ready set. 3 2 1 go shoot. Cepat. Yes. Biasa. 4, 3, 2, 1, go. Finish. Okay, let's play.
Kalau aku dam. Kalau benar. Ready, set. Ready, set. Three, two, one, go, shoot. Bayangan 3-0. Wah, next day. Yes. Alright. Jadi sama Jason. Metal. Oh, dia metal. Okay. Ready, set. 3, 2, 1, go, shoot. Awal.
Mau 3 mau 4 final. Kotak ke mau 3 mau 4 final. Ya pada next lagi ya. Lain. Ai. Ni dong ai dah. Dong ai dah. Dah Alim. Lo. Kau tunggu ni. Jaga. Jaga. Okay. Ready, set, three, two, one, go, shoot. Oh, aku ni tahu kok main aja. Okay, ready, set. Okay. 3, 2, 1, go shoot. Aku pergi. Okay. Ready, set. Malah, patah tu je aku. Aku suka comeback, man. 3, 2, 1, go shoot! Liat. Wey! Liat, kawan. Bunyi minyak ke, bah? Ini nak olah. Patutnya menang lah aku, Tek. Serius, Tek. Untuk kalinya menang. Tak kasih tahu. Ini ada apa? Hanya game moment tu. Hanya game mobil sahaja tu. Belum tahu. Andir. Andir. Awak dah. Kau malam. Andir. Training tu. Tepat. Ada rumah kan? Kita lihat siapa yang kenal. 3, 2, 1. Go shoot. Ada getah,
Menang. Comeback. Comeback. Target tadi segi ya, Bu. Apa? MU. Sudah tahu kalau habis ini mati. Adakah momen tu? Draw. Okay, next day. Second day. Okay. Yo, block. Okay. Ready, set. 3, 2, 1, go, shoot. Bos itu. Ya, ada kabus bukit ni. Nah, bus bukit tu nak bus. Kabus tengah raya. Nak ngawang bus kau. Bu, kacau. Kita start nak imperial lah, imperial lah. Okay, finish. Okay. Ya, enggak kok. Ha. Menang lo. Ya. Enggak, beribah. Kau dah nebus. Bus lah. Kau tak? Kau ingat? Enggak. Makin nebus. Antak dia. Jadi, okay, set. 3, 2, 1, go, shoot. Masih habis. Ini, kita lawan. Ini 3, apa? Kita lawan. Yo. Nak bersih lah. Tak nak bersih. Menang kak insyaAllah. Coba tak doa lo. Teruk. Yeah. 5-3. Yeay. So final. Last pin. 5-3. Derif lah. Okay, first base. Okay. Ready, set. 3, 2, 1, go! Oh, besar. Apa ya? Salah lah tu. Ini sama skin. Anything can happen. So, okay, come on. Okay, left on left. Ready, set. Set out right. 3, 2, 1, go, shoot. Oh, right on left. Go!
atomik ya? Oh. Momen tak boleh. Dia lemah katanya. Dia tahan dong, momen dong. Oh, boleh. Boleh lawan atomik. Ketok kasih sikit, selamat mati. Dia tahan juga mobil, pusin dua ya. Lalu habis mobil. Oh, macam mana aja? Lalu habis stamina aku dengan hai aja. Macam mana aja? Dan belum, belum. Tetap ngajak kan. Ah. Satu tiga. Oke, siapa? Oke. Hai. 4 3 2 1 Oke. Next day. Okay. Ready, set. 3, 2, 1 go shoot. Poli ya, aku tak sayang. Maksud aku makin sial. Sial lah yang ada. Oi, oi. Yo. Oh, okay. Boleh. 2, 3. Next day. Yo. Okay. Left right. Siapa lagi tak? Okay. Do it, someone do it. Okay. Oh. Ready, set. 3. 2, 1, go shoot! First bay. Show bay. First bay. Alright. Raiders ready. 3, 2, 1, go shoot.
Korea sedar lagi. Selalu bibis sikit dah korang ada tu. Ha. Spriggan. 1-0. Second B. Show B. Okey. Ada. Terus ni siapa tak okey? Ini stop dia tak okey. Sial, next untuk next. Oh. Yalah. Hanya mesti pakai bis yang penuh. Oh, batu. Dah, aku tahu ni sebab. Dah, main je, main je. Okay, ready, set. 3, 2, 1, go shoot. Acha. 3-0. Tapi selalunya final kan dia tambah 6 poin kan, betul tak? Oh, best 6 kah? Ah, 6. Okey, okey, okey. Cobe. All right. Biar. Ready, set. 3, 2, 1, go shoot. Satu, tiga. Shuffle B. Sin. Sin, sin. Shuffle, shuffle. Shuffle, shuffle. Okay. Five, four, three, two, one. First B. Ketua semua kalah, baby. Jadi, is watching. All right. So, biar semua ada. Okay, okay, go, go. Ready, set. 3, 2, 1, go shoot! Oh, it's all nice. Trigger lawan Tempest. Moment. Goal lawan Tempest. Yes, anak-anak final. Orang tua semua kalah. Oh. Kalah semua orang tua. Pergi kita join tadi. Kena join tak? Ini kerja. Okay. Oh, spin finish. 4-1. Alright, show me. Come on, Dayang, go. Alright. Ready, ready. 3, 2, 1, go shoot. Dia tolak. Tidak nampak. To Mobius. Muap kawan. Go Dayang. Go Akin. Dua, empat. Third B. Okey, macam. Haa. Sabtu. Kasih hantar okay. Ah. Haa, si okey. Oh, aku. Sabtu si okey. Haa, okey. Ready, set. 3, 2, 1, go, shoot. Okey, okey. Hold on. Ready. 3, 2, 1, go shoot.
Okay, lawan sikit. Jam. Lima. One more point. Shuffle B. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. First B. Show B. Oh, left, not left. Anta. Dua-dua ada rift, dua-dua left. Dapat rift, kuat lagi. Kalau rift tau semua, dia kena dapat main. Nampuan ni dapat. Ready, set. 3, 2, 1, go, shoot. Akhir begini nak. Dua-dua ada rift, dua-dua left lah. Dapat tarik kuat lagi lah tak? Hei, kita lihat, kita lihat. Swinger menang. Menang, akhir lo menang. Final. Ini muka lo. Okay, dia kena. Okay, Raya. Okay, jom. Champion. Okay, Lucifer dengan Lucifer. Okay. Ada kan? Oh, masak tak? Oh, dah. Ingat. Okay. Okay, dah. Ambil B.